Aduh, saya lama tak sembang waktu masa ada. Ustaz, apa itu salafi? Salafi adalah, okey, kita tengok salafi Saya dah tulis berkaitan tentang salafi. Salafi berdasarkan kepada kefahaman daripada Ansar Sunnah. Mana dah? Ya. Salafiyah. Mana? Ni pelakon Salafi. Okay. Kalau yang disebutkan oleh Dr. Yasir Burhami, Yasir Burhami ni kita kata kita bincang dengan dalam isu kefahaman Ansarul Sunnah Muhammadiyah, gerakan Salafiyah di Mesir, yang saya dulu mengambil manfaat daripada gerakan dakwah Salafiyah Ansarul Sunnah Muhammadiyah di Mesir. Dia sebut, dia kata Salafiyah ni disandarkan kepada golongan Salaf, iaitu para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in dari kurun-kurun pertama yang terbaik. Tu isu Salafiyah. Dan yang itu Salafi. Tapi dari yang disebut sebagai Salafiyah itu orang yang mengikuti jejak-jejak tiga generasi awal. So kita nak balik kepada situ. Maka nak disandarkan kepada Salafi ni, ramailah orang Salafi ni. Imam-imam mazhab pun Salafiyah juga. So kalau kita kata besarkan skop dia, itulah Salafiyah dan itulah kefahaman Salafiyah yang saya faham daripada dulu lagi. Bahkan apakah cara fikir Salafiyah? Cara fikir Salafiyah adalah Salafiyah berada di tengah-tengah di antara dua pihak yang bertentangan, iaitu di tengah antara pihak yang menggunakan akal semata-mata dan yang mendahulukan akal berbanding hujah syarak. So Salafiyah berada di tengah-tengah, dan di sisi pendukung Salafi, akal hanyalah satu alat saja untuk memberi persepsi dan memahami, di dalam memahami hujah. Dia hanya satu alat, dia bukan perkara yang utama. Ia bukanlah hujah yang utama dalam penggubalan hukum, dia cuma alat saja. Jadi kita kita meletakkan pertengahan di antara kedua-duanya itu. So, dan saya ada satu slot yang akan membincangkan nanti berkaitan tentang as-salafiyun manhum wa madha yuridun. Salafi itu siapa dan apakah yang mereka mahu. Yang tu. Tapi itulah, mungkin awak dapat faham Salafi ini daripada sudut skop yang berbeza. Tapi saya memahami Salafiyah ini daripada skop yang difahami oleh oleh Ansarul Sunnah Muhammadiyah. Wallahu a'lam.